Kepala bukan. Demam, pening, pusing. Tak. Hello, Miss. Ya. Sakit apa hari ni? Doktor, saya punya jinjing tong. Sakit kepala. Jinjing doktor tahu tak? Jinjing. Migraine ke? Jinjing itu apa? Jinjing. Kepala bukan. Demam, pening, pusing. Jinjing doktor tahu tak? Jinjing. Jinjing doktor tahu. Hello. Aunty, 哪里痛? 眼睛痛. Oh, 眼睛痛. 平时常常看电脑还是手机吗? 常常. 常常. Oh, OK. 有去检查眼睛吗? 检查了还是会痛. Oh, 我看一下. 来. OK. 哇. Aunty, 眼睛太累了，要好好休息。 不要一直看着电脑手机太长时间。 OK, Aunty, yang ini ubat mata, satu titik, satu drop, dua kali sehari. You cakap, 我听不懂, 我不知道。 One drop. Satu drop, dua kali sehari. Ikan? Dua kali. Pagi satu, malam satu. Macam mana ni cikgu? Saya masih tak faham. Satu hari, satu drop, dua kali. Pagi satu, malam satu. Aunty, rang wo lai pang ni man. Aunty, yi tian di, liang zi, yi zi, yi di. Bu ke yi zi, tong de shi hou, cai yong. Terima kasih, Amoy. Suka jadi. Bye-bye. Baru tahu betapa pentingnya belajar bahasa Mandarin ni. So, coming, kita ada perempuan master committee dengan topiknya Mandarin Conversation, Going to the Clinic. Dalam topik ni, kita akan belajar 3 poin. Yang pertama ialah kita akan belajar macam mana kita nak beritahu doktor apa simptom kita. Contohnya macam fa xiao, tou tong, xiang tu. Sakit dekat, sakit perut, sakit kaki. Macam tu. Dan nombor 2, dia akan belajar conversation antara doktor dengan patient. Macam kita beritahu, oh doktor sebenarnya saya sakit sinilah, inilah, itulah. Kita akan belajar tentang ubat. Ubat tu berapa kali sehari makan, makan yeah. Jika perlu dan sapu ke tak sapu ke, macam tu. Yeah. So ni topik ni memang sangat best. Kalau kita nak miss out, join untuk Kungkan Master Committee ni pada 20 hari bulan 7 ni. So untuk sesiapa yang dah join Kungkan Master Committee, tekan link dekat bahagian bawah. Cepat-cepat register, quite and quite in. Thank you Biomedicare Clinic dekat Echo World. Okay, so jangan lupa like, share and subscribe. Share pada siapa? Pada kawan-kawan kita yang doktor, nurse, lagi? Yang kerja hospital klinik yang seumpama dengannya lah. Yang akan berurusan dengan patient. Yes. So, bantu mereka belajar sama-sama episod kali ini, okay? Yeah. So, video kita setiap hari Khamis dan 8:30 malam. Itu sahaja daripada kami. Zai jian, bye-bye. Selalu buat hari itu. Biomedicare Clinic EcoWorld menyediakan pelbagai perkhidmatan perubatan seperti vaksinasi, body check-up, rawatan gigi dan lain-lainnya. Korang boleh datang tanya jauh tong, yin ching tong, tu zi tong, mana-mana tong pun boleh datang ke Biomedicare Clinic. Tapi kalau sin tong, sila balik rumah, tidur, esok adalah hari yang indah. Tidur tu macam best lah. Kalau saya jadi doktor, mesti best. Yes. Doktor, apa ni tangan ambil tinggi-tinggi sakit oh. Jangan tak payah angkat tinggi-tinggi lah. Doktor, masa ai minum sejuk kan, ai rasa gigi ai sakit. Dan minum panas lah.